Tuan-tuan, bila kita meninggalkan benda-benda yang dilarang dengan maksiat ni, sebab dia maksiat mulut ni banyak. Maksiat mulut ni banyak. Kalau kita baca dalam kitab Ihya Ulumuddin, tulisan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, Imam Ghazali dia detail panjang tentang maksiat-maksiat mulut ni. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, lidah ini, lisan kita, mulut kita ini, saghirul jirmi, kabirul jirmi. Ya, lidah, maknanya mulut lah. Dia kecil dari sudut jirim dia, maknanya benda dia kecil. Kalau nak banding dengan tangan, tangan lagi besar daripada mulut. Nak banding dengan kaki, kaki lebih besar daripada lidah, daripada mulut kita. Tetapi dari sudut kejahatan, kabirul jurmi, lidah tu, mulut tu lagi besar jahat dia daripada tangan, lagi besar dari jahat dia daripada kaki dan sebagainya. Ya. Ha, jadi Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dia detailkan ya kejahatan-kejahatan mulut ni dalam kitab Ihya Ulumuddin sehingga sampai 20 perkara. 20 perkara. Ya. Contohnya ya, maksiat-maksiat dengan mulut ni, fudulul kalam. Ya, lebih cakap. Ataupun cakap benda yang tidak berkaitan dengan kita. Ya, tak ada kaitan, itu pun dah tak cantik dah, tak elok dah. Ya. Misalnya apa? Misalnya benda yang lebih cakap ni, kalau kita tak cakap, dia tidak memberi manfaat dan tidak memberi mudarat. Tak ada manfaat, tak ada mudarat. Ha, itu benda lebih. Ya, lebih. Misalnya, ini banyak ni, banyak. Ya. Kita nak datang pagi tadi, ada satu kemalangan, kan? Ataupun tengok udara cantik pukul 5:30 pagi tadi, kita pun datang-datang sembang, tengok pagi tadi cantik, kata langit cahaya cantik. Cakap tu ada faedah tak? Tak ada faedah pun. Tak ada faedah pun. Ada mudarat tak? Tak ada mudarat. Tak ada mudarat apa? Ha, dia tak ada faedah, tak ada mudarat. Tuan Sadu cakap. Diam. Diam saja buat ramah. Itu memang sikit nak ramah sikit-sikit dah. Tapi dia setengah jam sembang tu je. Sembang je tu je. Aku tengok ni langit cantik. Kawan kita, aku tengok bintang lagi cantik. Benar tak dapat edah. Duk lawak tentu. Lawak tentu. Kan? Tengok tiga bintang, bintang kat mana? Aku tengok bintang tu dia berjujur elok, panjang kan? Ada 7 bintang. Kalau nak ramah tu makna 2-3 minit okey lah tu. Okey lah. Tapi habis setengah jam bincang yang tu ya. Jadi itu kata fudulul kalam, lebih bercakap. Ya, lebih bercakap. Nah, jadi ini pun Imam Ghazali dah mulakan dah. Ini pun dah tak cantik dah. Ha, baik, itu satu. Maknanya kita nak tinggalkan. Nak tinggalkan benda-benda yang jadi maksiat dengan mulut. Bila tinggalkan maksiat yang ada kaitan mulut, otomatik dia akan jadi pahala lah pasal kita diam. Sum. Kemudian kita nak isi dengan ibadat yang lebih khusus, iaitu yang disebut dalam soalan tadi, kita ambil dua, iaitulah zikir dan baca Al-Quran. Zikir dan baca Al-Quran. Maka kita isilah mulut kita ini dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu, yang keduanya kita isi dengan bacaan Al-Quranul Karim. Banyak mana nak baca? Faqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah benda yang mudah daripada Quran. Ketakat mana boleh baca, bacalah. Boleh baca 10 muka surat, baca. Boleh baca 5 muka surat, sehari baca. Boleh baca 1 muka surat, baca. Boleh baca 5 baris je hari ni, baca. Setakat mana, ya? Kerana itu jadi ibadat bagi kita. Zikir, setakat mana boleh zikir, zikirlah. Banyak mana nak berzikir, zikirlah banyak mana yang kamu mampu. Kerana Allah kata, zikran kasira, zikir yang banyak. Wallahu a'lam. Itu satu nasihat untuk kita.